Yeah, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, selamat menonton Wako Channel. Ya, sekiranya anda belum subscribe ke Wako Channel, sila tekan butang subscribe sekarang. Dan tuan-tuan dan puan-puan, Dato' Sri Najib Razak ingin mengumumkan sesuatu keputusan yang penting. Jom kita tengok. Ya, berita ini dari FMT, keputusan muktamad. Saya tidak mahu tanah kediaman itu, kata Najib. Wow, jom kita tengok. Najib Razak menegaskan keputusannya adalah muktamad untuk tidak menuntut tanah daripada kerajaan sebagai manfaat yang diberikan kepada bekas Perdana Menteri. Beliau sebaliknya menggesa Menteri Kewangan menjual tanah dilaporkan bernilai 100 juta ringgit yang sebelum ini telah dimohonnya itu, selain wang diperolehi disalurkan kepada golongan yang memerlukan. Katanya, dana 100 juta ringgit yang diperolehi boleh dimasukkan dalam satu tabung khas untuk diberikan sebagai pinjaman tanpa sebarang faedah atau kos perkhidmatan. Ini boleh diberikan kepada mereka yang sudah lama meminta air citra dinaikkan dari RM5,000 ke RM10,000 sekiranya Menteri Kewangan masih tidak mahu meluluskan kenaikan had pengeluaran KWSP ini. 100 juta ringgit boleh memanfaatkan 20,000 penerima dengan nilai RM5,000 seorang, katanya di ruang komen hantaran di Facebook yang menggesa Menteri Kewangan Tengku Zafrul Aziz menaikkan had pengeluaran air citra daripada RM5,000 kepada RM10,000. Baru-baru ini, Parlimen diberitahu Najib telah memohon untuk mendapatkan rumah dan tanah mengikut peruntukan ditetapkan bagi bekas Perdana Menteri yang mencetuskan kekecohan di Dewan Rakyat. Menteri Undang-Undang Wan Junaidi Tuanku Jaafar kemudian memberitahu Parlimen kerajaan secara prinsipnya bersetuju dengan permohonan itu kerana Najib mempunyai hak untuk membuatnya. Susulan itu, Najib mengumumkan menarik balik semula permohonan berkenaan kerana menyedari isu itu mencetuskan rasa tidak selesa banyak pihak. Ya, tuan-tuan dan puan, sekian sajalah video kali ini. Apakah pendapat anda? Sila beri komen anda di bawah dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke Wako Channel untuk dapatkan notis video pada masa akan datang. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.